Sorry ya tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Jaga. Bismillah. Boleh. Alright. Alright. Pergi nampak jalan. Good morning, Klau. Wow. Okey, bersama Sipu dengan Angah. Jom buat. Jom buat. Iklan free. Jom. Pecah anak. Anak dia frenzy. Tu macam ada. Macam ada dah naik bulat. Rasa macam tuk. Kayu tak ada. Aku rasa tuk tadi tu. Haa, ketuk. Boleh, boleh. Dah. Aku rasa ketuk. Oh, dah depan. No. Ada lagi, ada lagi. Main. Ada pun lagi. Tu. Bujang meter air. Tu. Nampak? Nanti. Oh, tak kena. Ya, aku kadang-kadang tak nampak benda tu. Follow. Tak kejar, lambat. Ni depan ni. Ni. Keladi ni. Baling. Baling. Ha tu. Abang kena baling jauh sikit. Gempik belang-belang. Macam ada respon dah dalam tadi. Puan, betul. Gempik. Mana? Gempik. Puan je. Terkejut. Bawa hokok. Gantung. Ahem.
Allah, terkejut. Ampun. Oh, terkejut. Ampun. Ikan ni, ikan lain ni, frenzy ni. Potong steam. Ha, ada tu, rempik-rempik. Rempik-rempik ada. Kita baling dia terkejut. Kita cari dia. Tak kena. Rempik kasar kat tu. Teng, teng. Dia ada pun ni. Baling je tu. Ini ada sangkut tak? Oh, ada kayu. Mana dia ni? Tu. Oh, oh, pecah pula. Nampak dia pecah. Tunggu dia tu bergabung. Sangkut. Sangkut ke? Dah tergelam anak dia. Weh, dah kena dah. Aku main, aku ingat sakut kayu. Aduh, aku ingat aku main gini. Eh, berhenti. Bodoh.